Okay guys, bersama Wan ni kita Ayu Susi Timur Sport. So guys, korang boleh tengok ni, kita ada Mercedes Benz W117 CLA. So apa yang kita buat ni, regular customer kita, kita dah convert kepada CA45 facelift untuk A-on carbon fiber accessory. Tengok video ni guys, update. So guys, so korang boleh tengok kereta customer ni, kita dah convert bumper depan kepada CLA45 facelift guys. Add-on aero kit ganat carbon. So korang tengok, full set carbon fiber with GT-Green. So korang tengok, kereta kacuk dengan Revo Sport Revo Sport front hood bonnet carbon fiber carbon fiber guys, bukan main-main. So seterusnya side mirror, side mirror carbon, side skirt Revo Sport AMG spoiler. So guys, korang tengok rear blade carbon fiber, semua kita dah pasang CLA45 diffuser carbon. Semua satu set lah yang kita dah pasang dekat brother ni. Bunyi pasal dalam lagi, dalam pun kita dah pasang ni dia. Kita dah pasang flat bottom steering wheel carbon fiber. Ni dia dekat bahagian dalam. So kita dah pasang steering wheel flat bottom design flat bottom design, memang sangat handsome. With pedal shift extension carbon fiber pedal shift extension carbon fiber, dashboard trim replacement carbon fiber. Tu dia pun kita orang dah pasang dekat City Motorsport Pandas. Harbi average customer ni spend kat City Motorsport memang banyak guys, memang banyak. So tengok pattern Revo hood, so tengok memang handsome lah, garang gila. So korang nak chase yang terbaik, especially for Mercedes Benz CLA W117, boleh datang ke City Motorsport Pandas Sunway guys.